Hello. Kita sudah sampai di tempat orang main ski dekat Turki. Tengok atas tu. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Apa khabar jemaah Insaf Travel and Tours Negeri Berhad? Okay, Insaf oh awesome. Insaf awesome. Okay, apa perasaan sampai dekat tempat salji ni? Teruja kan? Okay, Kak Latifah macam mana? Mula-mula ingat tak ada salji, ada salji? Ustaz main-main ada dia? Ustaz kata tak ada eh? Ustaz trik eh? Okay, Puan Hasna macam mana? Tadi nampak macam letih je. Dah segar lah. Okay, Puan Umi macam mana? Suka sangat okay, Kak Liza. Hari tu pergi Palestin tak ada salji kan? Tak ada salji, sekarang ada salji. Okay. Kita ni seronok, alhamdulillah. Ini semua ialah tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Dia bagi sejuk, dia bagi panas, dia bagi bunga, dia bagi luruh supaya kita faham hidup ni ada manis, ada masam, ada pahit. Baru hidup kita colourful dan menarik. Okay, thank you. Assalamualaikum. Saya berada di hotel Karamansari ke apa kita panggil, iaitu Laluan Sutera berada di Turki. So kalau boleh tengok bukit sana cantiknya. Sekarang ni suhu adalah 4 darjah Celsius. Tengah hujan 4 jam Celsius tapi salji tak ada. Tak tahu kenapa. Sepatutnya ada salji lah kan. Kalau ada lagi best lah. Tapi memang 4 jam Celsius. Sejuknya. Alhamdulillah. Sekarang tengah salji kat sini. Tengah salji. Okay, Jemaah Insaf. Macam mana pengalaman berada di Tasik Masin? Rezeki semalam jumpa salji, hari ini snowing, salji pun turun dan kita punya tasik masin kita beku jauh-jauh ke tengah sana. Sekarang ni -1 suhu kita. Okey, ceria-ceria sama. Okey, Insaf awesome. Okey, Insaf. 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 Okay, thank you. Aira, Aina, okay. Baru lepas makan ni, kat tepi jalan, baru lepas makan tengah hari, baru lepas solat. Alhamdulillah, boleh nampak highlight kat sini. Sepanjang saya kat Turki, ini highlight pertama yang saya tengok. Sekarang ni, salji sedang turun, agak lebat, suasana agak sedap dan nyaman,
pagi. Nampak panas dekat luar, cahaya matahari nampak panas dekat luar. Tapi sebenarnya suhu kat luar adalah negatif 4 darjah